What's good today? Kembali kita di episod seterusnya bersama dengan Abang Admi Shazman. Hey. What's up, bang? Peace. Okay. Okay, guys. Macam biasa, kita kembali di segmen yang terbaru. Nak kata baru pun tak baru sangat. Ini dah masuk episod yang keberapa pun tak ingat, tapi lebih daripada dua. So, hari ini aku panggilkan Abang Admi ataupun lebih orang biasa akan kenal Abang Admi Zakri lah kalau dekat IG. Right. Dekat IG. So, Abang Admi ni merupakan seorang... banyak juga abang ni. Entrepreneur, bapa, Iron Man. Apa lagi bang? Bike fitter. Kita last time kita cover sini was yes. Bike last time kita ada buat content. Kalau korang tengok content Sport Addict sebelum ni, kita ada buat dengan Abang Admi untuk bike fitter. And hari ni Abang Admi bersama dengan aku untuk berkongsikan kasut terbaru daripada ASICS, which is untuk kasut trail bang kan? Correct. Fuji Speed 3. Tering. This is the shoes. Abang dapat daripada... Yeah, dapat pada ASICS. ASICS, I'm not an ambassador or an athlete of ASICS, tapi was given an opportunity to try Fuji Speed 3. So, ni nak cerita sikit lah dengan Daniel tentang my feedback, my personal opinion and honest opinion on Fuji Speed 3. Tapi before nak kasih review ataupun my feedback, kena test kasut dulu. So, I make sure that I've tried this. So this shoe nampak basuh, nampak bersih sebab baru basuh. So dah about 98 km lah. So dah pakai 98 km dalam 3,700 meter elevation gain. Oof. So dah boleh rasa lah, orang kata dah boleh tahu lah. Dia bukan baru dapat lepas tu baru pakai 2-3 kali. Susah lah nak kasi review kan. Ini review maknanya. Review ni memang betul-betul based on experience dia. After 3,000 elevation, 98 km. Almost 100 lah kan? Almost 100. So that means dah suitable lah. Sebenarnya kalau dah 100 pun kita dah boleh tahu dah sama dia di shoe suitable dengan kita ke tak. Betul. Sebab yelah dah lebih almost 100 banyak juga. So dah train dan dah race. So, race kau pakai masa bila? Race hari tu ada dekat belakang rumah. Endurance kota Damansara Sarah punya ni. Dengan Balkis? Ya, yeah, yes. So, sebab tu saya pergi tapi saya tak daftar. It was a good one. It's a good one. A fast trail. Very fast trail. Tapi jangan cakap race belakang rumah. Yelah, consider literally belakang rumah macam race Sarah pun. Okay, macam biasa kita akan membincangkan akan berkongsi pengalaman ataupun experience Barmi untuk kasut ni dari beberapa kategori macam biasa, comfort and design, performance, user experience and last kali kita tengok daripada soalan cepu mas je lah. Okay bang, kita boleh start kan? Okay. Dari segi macam comfort and design kan, mungkin abang boleh kongsikan setelah abang pakai kasut ni. Okay, first thing first, yang dia punya upper mesh, upper jacket mesh dia, you can see dia punya mesh banyak berlubang. So, yes. Bila banyak berlubang tu, dia kalau keadaan panas bila lah 50 km, 30 km in, kaki kita banyak berpeluh. So, dengan ada mesh ni, senang sikit heat tu keluar. So, tak panas sikit kita punya kaki. Ada bahagian upper dengan bahagian sebelah. So, kalau on the left and right ni, kalau basah masuk sungai ke apa, senang sikit nak kering. Cepat sikit nak kering. So, air keluar cepat lah. Correct. So, yang kedua, saya suka dia punya tali dia. So, tali dia kalau tengok tali dia, kalau boleh zoom in. So, tali dia macam ada bergigi-gigi ni semua. Hmm. So, saya selalu memang any trail shoe or running shoe, saya akan pakai ankle lock. Ankle lock. Bila saya pakai ankle lock macam ni, jarang dan tak pernah dalam race ataupun dalam training, once kalau dah ikat, dia memang lock in secure. So, yang ini saya rasa memang paling bijak lah. dia punya shoelace. Innovation shoelace kan? So, kadang-kadang bila trail ni, bila lari dah dekat 30-20, bila dah naik bukit, turun bukit, masuk sungai, tu dia terbuka. Tu nak kena ikat balik. Betul, so, buka balik. Ya, buka bila balik. Bila basah kan? Sebenarnya. Exactly. So, leceh. So, bila dah ikat, lepas tu dia ada... Boleh lock kat sini, ha. Boleh simpan kat sini. So, selalu dia akan... cantik je dia terletak kat sini throughout the race, tak ada rasa terbuka pun. Tapi saya rasa shoeless ni daripada Fuji Speed tu dia dah pakai dah shoeless ni. Pasal saya pakai Fuji Speed tu, right. Yang 3 saya tak pakai, okay. Sebab kasut ni untuk tambahan kan, dia ada carbon plate,
So dia tak, correct, dia mungkin kurang sesuai untuk orang yang agak perlahan seperti saya. Abang Admi laju ke? I'm not an elite or fast runner. Betul. So dia ada carbon plate dekat bahagian atas. Yes, oh, so, atas. Yes. So dia bila the first two impression, the first two try bila saya pakai Naim, memang rasa macam konkrit. Macam simen atas kasut. Masa ni first pakai lah. First two try bila rasa macam, kenapa dia rasa macam, I know it's a carbon plate, tapi kenapa dia rasa macam simen? And then I know, notice that the carbon plate is at the top. Oh. Top layer, baru dia letak foam FF Blast Plus untuk cushion. So bila carbon plate, of course dia buat kaki kita nak propel forward, senang. Yes, so high cadence lagi senang. And because of dia ada FF Blast Plus ni, cushion tu, dia lowerkan dia punya impact. So dia memang orang cakap, dah memang dia lightweight, dah FFF Blast Plus, lagi ringan cushion dia, memang rasa lightweight sangat-sangat kasut ni. So maknanya dia macam respon cepat, landing soft. Yes, that is, I would say correct. So lah, this kan? Is for fast performance. Siapa nak lightweight, fast performance, I think this is a very good shoe. Tapi then again, back to dia punya design, nak cakap Naim, dia punya bahagian ankle dia, yes, dia tebal. So dia cushion kat sebelah sini. So bila you lock in your shoelace dengan comfort of your ankle, memang rasa sedap sangat. For me lah, for me. Tapi bila dia carbon plate, carbon plate back to kekuatan runner kaki tu sendiri. Kaki. Kaki. Hmm. So kalau macam saya yang tak kuat sangat ni, so boleh pergi dalam short to mid punya distance boleh cover. Dalam so, 15 ke 30 ke 50, I think this will be a great shoe to use. Tapi above 50, saya kurang pasti. Saya tak pernah pergi above 50 with this shoe yet. Oh, maknanya kalau macam untuk 50, carbon plate still okay for abang lah. For me, I think I can go with 50 km. Even though recently UTMB racer, dia I think number 4 kot tak silap. Dia pun ASICS trail runner, so dia pakai Fuji Speed. Three. Yeah, tapi of course dia pro dia lah kan. Pro kaki relax. So, macam saya, correct, saya kalau macam lebih daripada 30, saya dah rasa macam tak comfortable set kalau yang ada carbon plate. Right. That's the reason I use ASIC, tapi yang different model, okay, tapi yang tak ada carbon plate. Apa carbon plate dia? Ni itulah, carbon plate ni dia any other trail or road, kaki tak kuat, yes, runner tak experience, yes, lepas tu tak ada speed, dia punya orang kata comfort dia memang berbeza. Yes. So bagi orang yang laju, you looking for fast pace performance, memang carbon plate 30 or 40, 50 km, you boleh bawa. Tapi bila, if you like a amateur or like a novice, baru start trail running, you banyak hike. Betul. Asyik-asyik naik, jadi boleh berlari. So, kalau you banyak hike, you banyak jalan, carbon plate memang tak sesuai lah. Yes. Saya cakap tadi, saya kalau lebih 30, saya takkan pakai carbon plate. Saya akan lebih pakai yang tak ada carbon plate. Correct. Sebab dalam within 30 tu saya masih boleh banyak lagi berlari. Bila 50 tu dia banyak berjalan dan tapi berjalan. Kita tahu lumrahnya dalam trail ni, event 50 km ke 30 km, bila ada uphill yang steep. Betul. Kita power hike saja. Kita power hike lah. Okay, memang kita power tapi hike. Tapi boleh rasa juga bang impact dia macam saya kan, sebab mungkin faktor berat saya pun lebih juga, tak biasa seperti berat orang normal. Bila saya power hike, saya climb dan saya pakai carbon plate, saya dapat bezakan perbezaan antara yang pakai carbon plate dengan tak pakai carbon plate. Betul. So I got to agree with that. So itu bila nak beli carbon plate shoe, kena make sure that you know what sort of terrain race tu, yes, ataupun you dah train ke tidak. Sebab you tak boleh main renyah pakai carbon plate and straight away pergi race without trying this shoe. Lagi tu kena tengok juga race tu punya GPX kan. Correct, dia punya terrain dia. Betul. Kadang-kadang nampak macam 30, tapi kalau elevation gain dia terlalu banyak sangat pun. And kalau dia betul-betul technical, yes, tak sesuai juga. Tak sesuai juga. Betul. Kan? So that means technically dari segi shoelace, dari segi upper mesh, tepi ni semua is really good for you lah. Correct. And dia bagi saya, dia punya stand out ialah dia punya tapak. Tapak ASICS, this is the first time I have, saya pakai banyak trail shoes. Tapi yang ni first time yang tak ada, bukan Vibram.
So ini ASICS punya tapak. Betul. So ASICS punya tapak, dia kat sini kalau boleh tengok, kalau zoom, dia ada lux dia macam dia 3 to 5 mm. Dia macam pyramid punya lux. Betul. So ada salah satu kasut lagi trail pun pakai lux yang macam ni juga. So lux macam ni, dia betul-betul rasa sticky. Sticky ni, bila saya cakap sticky, macam apa maksud sticky? Memang melekit. Dia macam jalan dekat jalan biasa pun, dia akan rasa macam rasa melekit. Oh. So bila imagine kalau wet and dry punya condition, memang best lah. Kalau Vibram dia tak pakai pattern macam ni kan, dia lain sikit kan, dia macam bentuk. Vibram ada juga macam ada ni. Juga, ada juga macam ni. Tapi okay, cuma bila kena dengan ASICS ni, memang I think this is really good. For me, the first thing yang stand out, the lightness and the grip. Grip. Saya rasa macam wow. I don't know about Fuji Speed 2. Tapi Fuji Speed 3, Fuji Speed 2 sama macam ni juga. Memang sebiji macam ni juga. Di bawah dia. Memang rasa dia melekat. So dari segi performance wise macam mana bang? Sebab saya tengok, macam saya tengok kat tu color dia ni, hari tu abang lari dengan Lani kat dalam tu kan, right, belum pagi lagi kan. Right. Dah glow in the dark lah tu kasut ni. Dia macam ni lah. Dia bila color ni ikut citarasa masing-masing. Yeah. Right? So whether bagi saya, saya tak suka color terang-terang sangat. So I'm more subtle, beige color. Dull color. Dia dull color. Okay lah, dull color. White, black, very safe, earthy tone lah. So bila kasut meriah macam ni, neon, loud, memang bagi saya bukan, ni bukan jiwa saya lah. Color dia bukan jiwa saya. Tapi it's a very good shoe, color dia in terms of reflective. Dari segi malam, memang boleh nampak. Memang boleh, ada reflect kan? Memang boleh nampak. Memang, of course, terang lah. You can see you running with it. So, dari segi performance tu, kalau macam okay lah, abang cakap dari segi ankle lock dia good, belakang dia good support, lepas tu tapak dia pun okay dengan ada carbon plate dekat atas sini, bawah dia, cushion, plus. So, dari segi performance, macam abang dah experience kan, abang ada pakai juga masa race, masa training lain. Ada orang masa training is more on zone 2. So, kita tak push the boundary kasut ni kan, kita cerita tak kenyak sampai lunyai lah. Betul. Tapi bila race tak kan, kita zone 2 game lah kan. Betul. Abang lain lah, abang zone 2 abang lain, zone 2 saya lain. So dari segi performance dia nak bantu kasut ni, dari segi stability dia, dari segi dia punya flexibility. For me, kasut ni I think a normal fit boleh pakai. Tapi bila you lock in your shoe, dia rasa macam slightly a bit too narrow kat sini. Dia, for me lah, I rasa dia too narrow. Lepas tu dekat depan ni, dia punya toe protection ni kurang. Betul. Kurang. So you boleh tengok depan ni, dia lembik. So bila kita selalu kalau terlanggar batu. Dia panggil apa? Toe apa dia panggil depan ni? Toe protection? Bukan. Toe apa? Saya lupa apa. Tapi ada nama lah kan? Alright. Jadi toe dia ni sebab tu yang kadang especially kalau yang kuku panjat tak terlupa potong kuku ke. I see. Memang akan ada effect lah sebab depan dia kurang keras sikit lah. Ya, yeah, because bila dia tak keras, so bila you langgar memang senang lah you nak terjatuh. Dan bila you, sebab dia kan dia slightly narrow, you bila ride, dia punya ride feel dia, you kena, bila on the road, you boleh forefoot. Then you can have the effect of the carbon kan, carbon plate tu push kan, you boleh rasa dia, the propulsion tu macam best, cadence you tinggi, you rasa macam you nak pergi saja. Tapi bila on the trail, for me, I think it's best for you to put midfoot or plant on the tapak tu saja. Memang, landing, you landing plant, landing kena plant. Kalau you pakai 4 foot nak main carbon macam road, itu yang bila you kena uneven terrain, you senang terpecuk. Okay. So stability you dia kurang kat situ lah. Of course. Because this is a 5 mm drop. So, dia punya stability dia agak kurang sikit. Compared to other Fuji punya line lah. So, yang itu kena berhati-hati lah. When it's a technical terrain, banyak akar, lagi-lagi Malaysia kan. Kita banyak, hutan kita banyak akar, banyak batu, rocky. So bila kita nak plant tu, kita kena make sure that kita betul-betul pakai midfoot and plant your foot kalau with the carbon plate. This is from my experience. Betul. Saya setuju dengan dia sebab pada saya, kasut ni pun dia based on root tu sendiri. Contoh macam macam tadi, kalau ada banyak kayu, akar, saya rasa terobuko is the perfect shoes for that condition. I see. I would sebab terobuko match is a exit range juga. Right. Tapi depan dia keras. Right. Lepas tu dia punya tapak lebih tebal. Jadi dia mungkin sesuai untuk
kawasan-kawasan yang macam tu. Tapi macam ni memang dia build for speed. Atau kalau kita bising kata aku batu macam mana, dia macam cakap ah, macam mana kita nak kasut semua benda perfect dalam tu, kita takkan dapat. Dia ada macam-macam bila, jenis. Bila go for speed, mungkin ada segi you kurang dekat kurang sini. Betul. Ha, you gotta give and take. Yes, kalau depan dia nak keras, maybe kasut ni akan jadi berat. Betul. So itu sebab depan dia nak keras. Jadi semua benda ni dia nak buat dia ringan, light, and speed and performance. If you're looking for lightness, performance, speed, I think you could give it a try. Tu cakap, setiap kasut dia ada kelebihan dia, kekurangan dia, tapi kita kena tahu kat mana kita nak pakai. Betul. Itu penting kan. Betul. So dari segi break-in bang, macam mana? Abang punya experience abang, adakah kasut ni abang pakai macam after few? Kena. I think kena break-in. I think break-in is very important for your feet. Kalau biasa tak pernah pakai carbon plate shoe, sebab saya tak pernah pakai carbon plate shoe dalam trail. So this is my first carbon plate shoe dalam trail. On road dah biasa. So bila dalam trail ni, you tak tahu you punya standard stride you dengan cara you melangkah nak melompat tu, macam boleh tak you buat macam a low step shoe? Tak boleh. So you kena berhati-hati sikit. Then again, apa macam Naim cakap lah, kena make sure that the route runnable, flat. Ada akak-akak boleh, tapi you kena make sure you plan your feet well bila nak lompat-lompat. So berapa lama, berapa kilometer ya abang rasa dah boleh break in, dah selesa semua? I think I did dua run. I think selepas nearly maybe 16 kilometer, saya awal-awalnya saya cakapnya, saya rasa keras macam kan? Keras tu, macam simen tu. Dia perasaan tu dah tak ada dah. Perasaan tu dah jadi macam, oh, dia nak pergi, kaki kasut ni nak pergi, tapi dia ada cushion dia. Dia ada propulsion dia. Dia ada rasa macam comfort dia. So, saya dah rasa macam, oh, okay, oh, macam ni, right feel, a carbon plate with cushion shoe. So, baru saya macam, okay, bila saya pakai kasut yang lain, then saya realise, oh, okay, now I understand. Kalau carbon plate, rasa dia macam mana. So, macam mana saya punya gait, saya punya stride saya macam mana, saya kena ubah sikit. Itu penting. Sebab tu saya important. Tak buat review kasut saya. Sebab saya, pakai kasut carbon plate ke, tak carbon plate ke, yang saya rasa penat je. Macam, penat betul lah. Kena-kena pula masukkan Zumi. Carbon plate tak carbon plate. Buka dinding kan Zumi tu, penat dia. Ya, kan? Tapi memang betul lah, sebab bila abang cakap pasal apa perbezaan abang, sebab untuk pengetahuan abang Admi dia selalu pakai kasut yang bukan carbon plate, yeah, which is another brand, tapi this is the first time dia try kasut yang ada carbon plate, dan this is kasut Fuji Speed 3 lah. Okay bang, saya nak tanya soalan abang kan. Dari segi kasut ni punya material, dari segi dia punya respon, abang cakap apa semua, okay, abang rasa kasut ni value for money tak untuk kita ambil kira untuk orang yang betul-betul nak go for performance, sebab this is the shoes performance, betul, betul tak kan? Dia bukannya sebab dia ada carbon plate semua kan? Betul. So untuk orang yang nak invest kasut yang good untuk performance dia, is it worth it or not? Abang bukan sponsor, abang bukan KOL, abang boleh jawab. Betul. Boleh jawab. I'm always very honest with my opinion. Berbanding dengan kasut-kasut yang mana saya dah pernah ada, saya banyak brands yang pernah pakai. Okay, saya pakai macam-macam jenis brand kasut trail and kasut road. I would say the price range is about $600.50. Okay, retail. So, $600.50 compared to for a performance fast light shoe, very, very reasonable. Abang ni pernah pakai kasut semua brand, lepas tu semua setahun. Satu tahun ni pakai brand ni je. Abang cerita kat saya ingat. Satu tahun pakai brand ni je. So, tapi tahun ni alhamdulillah rezeki. Tahun ni ada ni, so dapatlah merasa. Tahun ni tahun ASICS abang ni, sebab dia dapat Fuji Speed 3. Paling baru dia dapat try Fuji Light 5. Yeah, correct. After the first review, they like what I've said as a very honest review. So they want us they want me to try out the Light Fuji Light 5. Yang tengok macam mana. Itu baru yang dalam tu nanti kita review lagi. Sebab itu pun saya dah pakai. Saya dah pakai dan saya akan pakai masa TMBT ni. So kita boleh review lagi. Tapi so far abang dah, kalau korang nak tahu lebih lanjut, korang boleh tengok kat IG abang ni. Dia ada review kasut ni, tapi bertulis lah. It's a post kan kat IG abang. Saya ada baca. Tu yang saya cakap, saya baca macam, ini kalau abang review kat depan kamera saya ni,
misi orang. Sebab kasut trail ni dia terlalu subjektif. Kenapa macam saya katakan kasut running dia simple, dia is a basic. You lari atas ni carbon tak carbon. Tapi bila trail ni dia tengok juga keadaan. Correct. Carbon tu. Ramai orang macam how orang macam petikaikan boleh ke carbon membantu? Yes, for the pro, the elite, yes. And from the terrain dekat overseas yang dia fire truck trail where dia macam lebar, dia ada small rocky gravel kind of terrain, mungkin sebab dia boleh dapat speed lah. Dia boleh because dorang selalu, dorang pro elite dorang sentiasa berlari. Betul. Bukit ke tak apa, dorang berlari. Macam di negara kita pula yang hutan, memang nak kena pakai tali macam Kazumi tu for example. So memang tak boleh berlari lah. Memang you kan kena naik, kena pakai tali, kena naik ladder. Lepas tu semua one way. Correct. So memang not to say that carbon plate banyak lagi kena try. And dia bagi saya, dia bukan saja the untuk propulsion ke hadapan, kaki tu buat lagi cepat. Dia protect the underfoot. Dia sebab dia carbon plate. So bila kalau you kena batu yang tajam. Oh, okay. Kalau kasut biasa, senang terasa. Correct. Kalau you baca cushion biasa yang tak ada, kalau yang low tu, kalau kena batu-batu yang tajam, rasa. You boleh rasa. Boleh rasa. You boleh rasa. So, bila carbon plate ni, dia protect that part. Betul. Tapi, bila lepas 36 km, race hari tu, 32 ke 36 km, dia punya betis calves sore lah. Yeah. So, untuk the whole day memang rasa sore. Dia carbon plate ni bawah dia protect, atas tu kita punya kaki lah sakit. Itu bukan kasut. Itu kelemahan saya. Kaki kita tak cukup kuat untuk pakai carbon plate. Jadi dari segi bawah betul protect, dari segi atas kaki kita pula yang kena impact kat atas carbon tu, that's another story lah. Betul. So bila you selalu nak pakai four foot, lagi-lagi trail races dia tak semestinya 100% dalam hutan. Betul. So dia ada setengah race dia 50-50, kadang-kadang 60-40, 70-30, 30 tu road. So bila road tu kalau you pakai a normal trail shoe, you tak dapat the same cadence dengan speed you on the road biasa you pakai road shoe. Okay, faham. You faham tak? So bila you dah keluar trail, you dah masuk hutan, naik bukit, turun tiba-tiba you nampak jalan, ya Allah panjang macam tu road kan. Dah lah tengah panas. Lepas tu, you tak dapat pertolongan cadence tu, you tak dapat. So, bila ada dengan ni, you boleh maintain speed at that particular stretch. So, dari segi, since abang selalu pakai kasut yang tak ada carbon plate. Okay. So, these shoes yang ada carbon plate. Okay. So, apa abang punya feedback atau respon yang macam, so, in future, I think I will use the carbon plate ke, tak carbon plate ke, macam mana? Kalau route tu ada 30% or more road, saya akan cuba pakai carbon plate. Carbon plate? Ha, kerana. Maksudnya, sebab saya tahu kelemahan saya di mana bila lepas dan naik bukit, turun, gunung ke apa semua, bila tengok road yang panjang macam tu, saya jam. Okay. So carbon plate will help your cadence and everything. For me, I think, because I've tried, I race, even though I try to maintain a certain pace, dia macam menyenangkan. Okay. Dia menyenangkan saya untuk maintainkan consistent pace macam tu. So saya rasa kalau 30% ke atas road, saya nak cuba lagi. Nak cuba lagi lah, carbon plate lah. Tapi dari segi stability dia, bila macam kan kat Malaysia ni, kita tahulah road kan, dia ada batu-batu yang bergerak tu semua. Okay. So, macam mana kasut ni respon? Like I said, you need to plan your foot well. Kena target midfoot. Dengan the whole feet. Macam bila you nak turun, plan maksudnya begini, forefoot begini, midfoot you turun macam ni kan. Yang ni heel strike lah. So bila you nak macam nak loncat ke akar ke akar, ataupun batu ke batu, I will just plan my foot macam ni supaya you stable lah. Sebab so, dia tak stable dia bila you nak pakai toe, you kononnya ni nak tap macam ni. You tap macam ni, you terplecuk. You terplecuk sini. So, yang itulah. Lepas tu dengan depan ni pula tak ada protection yang kuat. Betul. Jadi tu yang akan jadi extra pula dekat kaki. Nanti yang blister lah, kuku terkena. Bukan saja tu, you boleh memang bila dah you dah barai, your calves dah penat. Lepas tu kaki you tak boleh nak angkat setinggi macam awal.
masih tu batunya kecil macam ni pun dia boleh sodok. Dia boleh sodok. Itu ni jatuh bodoh tu. Lagu dia gelap sebab dia rasa betul lah tu aku buat. Dah kena kan, so kita tahu. Okay guys, itulah dia perkongsian daripada Admi tentang kasut Fuji Speed 3. So kalau korang yang macam ada pertanyaan, sebab yelah, sebab macam saya cakap lah, some people 600 tu mungkin big amount of money. Correct. Some people, ya tak apalah, beli je lah. Pakai, but okay, if you compare dengan brand lain, carbon plate, that's why I say it's reasonable. Reasonable, ya. Yeah. Tapi macam mana pun, semua orang dia akan suka buat research dulu. Dia akan buat kajian pasaran. Macam mana orang tengok, macam mana orang tengok. That's the reason bila aku buat segmen What's Good Today ni, aku panggil orang yang dah pakai, dah experience, dah pakai pada satu tempoh yang panjang, yang boleh bagi feedback yang betul-betul based on dia punya experience. So we don't talk about the shoes detail, sebab kita nak orang tahu yang bila dia spend the money tu, dia tahu macam, oh Abang Mi kata kasut ni dia macam ni, macam ni. So dia punya depan macam ni. So supaya kita, yalah, macam kita pergi kedai, kita tanya kedai, bang kasut ni berapa berat dia bang? The technical kan, we don't ask the kind of question spec, we ask how the experience of the shoes, and that's the reason most of the time dia tak boleh bagi tahu lah. Dia tak boleh tahu lah sebab yang jaga tu betul tak pernah try. Sebab tu saya kagum kalau sales person tu dia pun adalah pelari, dia akan boleh bagi feedback yang sangat baik. Macam contoh, macam saya masa nak beli Nova Blast 4 by giveaway tu, so budak tu explain kat saya, bang jangan beli Nova Blast 4 bang, beli Super Blast lagi sedap pun semua. Saya cakap, dek aku nak bagi giveaway, aku tahu Super Blast, aku pakai Super Blast. Saya kata kat dia, tapi dia advise saya untuk beli Super Blast kan. So which is tapi, good advice lah. Dia explain kat saya kenapa, dia kata apa selalu buat long ke. Saya cakap boleh lah buat long, buat masuk train juga, training semua. Lepas tu dia explain, pada saya dengar ya, Zazat tahu je. Maknanya dia betul ke info dia bagi. Lepas tu saya cakap kagum, bagus lah udah ASICS ni eh. ASICS tu kat ASICS Mi Valley saya rasa. Esme Valley yang budak tu bagus lah. Dia explain kat saya semua tu. Saya kata, sebenarnya beli ni nak bagi giveaway je. Yang aku pakai, aku cuma pakai 11 tu. Dia cakap, oh, okay, bang. Ambil lah, bang. Penat dia explain. Okay, guys. Untuk korang yang nak tahu lebih lanjut tentang kasut ni, korang boleh tengok apa yang Abang Admi explain, pengalaman dia. Dan aku harap pengalaman yang Abang Admi share ni boleh bagi sedikit sebanyak input kepada korang sebelum korang nak invest dekat mana-mana kasut yang korang nak beli, yang baru ke apa ke kan. Sebab pada aku, selera masing-masing kan. Ada orang, dia tak fikir semua. Yang penting, colour nak oren. Kalau yang macam tu, kita tak boleh buat apa lah. Kalau nak macam tu, belilah Super Blast 2. Colour oren. Saya punya colour oren. Saya punya colour oren. Tu saya kata, yang Fuji Speed ni, dia memang nak laju. Colour dia semua, laju lah. Colour dia laju lah. I think the trail version yang kali ni, banyak yang dimain neon. Neon colour. The Fuji Light pun betul, ada betul. Neon. Terlalu kumat saya pun, lebih kurang colour macam ni lah. Black neon, dia banyak this colour. Probably ada colourway lain, I don't know. Maybe in the future, I don't know. Biasanya colourway ni dah akan keluar selepas yang first edition. They say tak tukar lagi, dia ketukar colour-ketukar colour. Maybe, lah. I wouldn't know. Okay, kalau korang suka untuk episod kali ni, komen lah sebanyak apa yang korang nak komen, nak tanya apa pendapat korang ke apa ke. Nanti kalau aku boleh jawab, aku jawab. Tak jawab, aku tanya balik Abang Admi. Sebab dia yang pakai aku. Saya tak pakai ni. So, thank you so much guys. Jangan lupa like, share, subscribe. Nanti aku akan letak guys sekali IG media sosial Abang Admi supaya korang boleh baca yang dia punya post tentang kasut ni. Abang ada buat post tu kan, yang post yang bertulis kan dekat Abang punya IG post. So korang boleh tengok. Mak tahu korang rasa apa yang Abang Admi explain ni sangat memberi impact kepada korang untuk kaji lebih dalam tentang kasut ni. It's good for you. So apa pun, kita jumpa di episod yang seterusnya. Bye.